Selamat pagi adik-adik. Hari ini cerita Alkitab kita orang Samaria yang baik hati. Pada suatu hari, seorang lelaki datang kepada Yesus. Dia adalah seorang guru agama. Dia mengajar orang tentang 10 hukum dan bagaimana untuk taatinya. Dia tahu bahwa Yesus juga adalah seorang guru yang telah diutus oleh Allah. Oleh itu dia bertanya kepadanya, "Guru, apakah yang harus aku buat supaya aku dapat pergi ke surga?" Yesus menjawab, "Kamu tahu apa yang tertulis di Alkitab? Apakah yang kamu pahami? Kasihilah Tuhan Allahmu dengan sepenuh hatimu, dengan sepenuh jiwamu, dengan sepenuh kekuatanmu, dan dengan sepenuh pikiranmu, serta kasihilah sesama manusia seperti dirimu sendiri," kata guru itu. "Betullah jawabanmu," kata Yesus. "Berbuatlah demikian, dan kamu akan pergi ke surga." "Tetapi siapakah sesama manusia itu?" tanya ahli Taurat itu. Kemudian Yesus cerita ini. Orang Samaria yang baik hati. Ada seorang dalam perjalanan dari Yerusalem ke Yeriko. Dia berjalan sendirian membawa beg berisi pakaian dan uang. Jalan yang dilalui curam dan sunyi. Orang takut untuk berjalan di sana. Mereka takut dengan penyamun-penyamun yang bersembunyi di dalam gua-gua yang terdapat sepanjang jalan. Cuaca sangat cerah dan baik, dan matahari sangat terik pada waktu tengah hari. Orang itu berehat sebentar, sebalik bayang-bayang batu. Dia minum dari botol airnya, kemudian dia meneruskan perjalanannya. "Alangkah baik jika sekarang aku sudah tiba di Riko." Tiba-tiba, dua orang lelaki muncul dari sebalik batu. Seorang daripada mereka memegang belantan di tangannya. Mereka membelasah orang itu. Seorang merampas begnya manakala seorang lagi memukul kepalanya. Mereka mencuri pakaian dan begnya. Kemudian mereka menghilangkan diri, meninggalkan orang itu dalam keadaan separuh mati di tengah jalan. "Tolong, tolong!" orang itu menjerit, tetapi tiada seorang pun yang mendengarnya. Tidak lama kemudian, orang itu terdengar bunyi tapak kaki. Seorang lelaki sedang menunjuk tempat di mana orang cedera itu terbaring di jalan. Lelaki yang melalui adalah seorang imam yang datang dari Yerusalem. Dia melayani di bait Allah. Imam itu melihat orang telah dipukul, disamun, tetapi dia berjalan daripadanya karena dia tidak mau menolong orang itu. Tidak lama kemudian, ada bunyi tapak kaki kedengaran lagi. Kali ini adalah seorang Lewi. Dia adalah penolong iman. Adakah dia akan bersimpati kepada orang yang malang itu? Orang Lewi itu melihat si malang terbaring dan berlumpur darah. Dia juga menyeberang jalan dan meneruskan perjalanan tanpa orang itu. Matahari sudah mulai terbenam. Sebentar lagi malam. Adakah masih ada harapan? Tiba-tiba kedengaran bunyi yang lain. Klop, klop, klop. Ini bunyi tapak kaki. Klop, klop, klop. Ini bukan bunyi tapak kaki. Apakah ia adalah bunyi langkah keladi? Seorang Samaria sedang menunggang keladi. Apabila dia tiba di tempat orang yang cerdas terbaring dan dia turun dari keladinya, dia berdiri dan memandang orang itu. Hatinya tergerak oleh belas kasihan. Dia menghampiri si malang itu, lalu membersihkan luka-luka dengan air, anggur, dan minyak. Kemudian dia membalut kepala dan kaki orang itu. Dengan berhati-hati dia menaikkan si malang ke atas keladi tunggangannya. Dia pula berjalan kaki sambil memimpin keladi itu.
Apabila mereka tiba di sebuah rumah tumpangan, orang Samaria membayar harga untuk sebuah bilik dan membaringkan si malang di atas katil. Dia merawatnya, membeli makanan untuknya, dan membersihkannya. Keesokan pagi, orang Samaria harus meneruskan perjalanannya, tetapi orang itu tidak dapat pergi bersamanya. Dia perlu berehat untuk beberapa hari lagi. Orang Samaria itu memberikan 2 keping uang dinar kepada tuan rumah tumpangan untuk perbelanjaan si malang. Jagalah dia dengan baik, orang Samaria berkata kepada tuan rumah tumpangan. Sekiranya uang ini tidak cukup, aku akan membayar apabila aku kembali ke sini. Selepas itu dia pun pergi. Ya adik-adik, apa yang kita belajar di sini adalah kita harus menolong orang apabila kita nampak mereka sedang kesusahan. Oleh itu, kita harus berbuat baik sama sesama manusia. Oke, pelajaran kita pada kali ini sampai di sini. Nanti kita akan sambung lagi pada minggu hadapan.